Assalamualaikum and what's up everybody's. Okay, sekarang ni ada adik saya. Dia bercosplay. Okay, sekarang kau nak tengok cara menggunakan slime tanpa menggunakan dynamo. Belum tengok Tahu nak? Cepatlah. Turun lah. Ni sticky lah. Sekarang kita nak buat campur semua slime. Yang mana slime kuning tu? Okay, tak adalah. Okay, tengok apa jadi kalau kita campur semua ni. Dia sticky gila ke jadi apa? Warna coklat ni sticky gila. Siap. Okay, betul. Pakai lagi dia adik. Betul ke? Nak tunggu saya sedai dah. Mula saya sedai. Ujian dah. Buat sakit. Kalau sakit mula saya sedai. Wish. Okay. Slime keras sikit. Aku nak bagi tahu kalau slime keras dan nak keras, korang kena letak air tau. Air tu jangan banyak. Tak sikit je. Korang ambil air kat tangan, letak slime ni. Apa ni? Bos minit. Susah lah nak gabungkan. Ni gimana tu? Apa lah dia? Oh, jadi slime besar. Macam tai. Macam tai lah pula. Kenapa lah jadi warna coklat? Kenapa tak jadi warna purple? Purple tak bergerak. Okay, wih besar. Besar gila slime. Kenapa macam tai ni? Wah. Okay. Macam mana buat? Inilah yang jadi. Kalau anda campur slime yang sticky dengan tak sticky. Mana boleh? Kalau tak air ni. Tak. Kamu fikir macam isi. Macam ustus tak? Macam ustus. Okay. Tuan punya ni tak dalam jadi sangat. Tuan tak tahu sangat main tu. Jadi saya buat cube tutorial. Dan nanti kita orang nak berlakon. Kita nak fikirkan lagi. Okay. Zee, tolong Zee. Tak boleh nak buka topeng ni. Sebab ikat mati. Okay, tengok. Nak bau? Tak ada bau. Wangi. Tarik warna. Okay. Tarik. Lupa tarik. Dia nak muntah tapi boleh bau. Wangi. Kalau nak buat prank kat orang, kita kata, tengok ni tahi. Bau-bau. Tak nak. Uish, wangi jadi siap. Okay. Korang tak adalah banyak sangat main slime ni. Macam ni lah jadi. Okay. Lepas ni cube tutorial. Korang akan tengok. Okay, bye. 3 minit je. Bye-bye.